Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi kepada Tuan Ismail Waalaikumsalam. Uh, pertama sekali, saya ingin mengucapkan terima kasihlah kerana Sudi bersama saya pada sesi bimbingan dan pementoran. Walaupun saya tahu sekarang adalah musim cuti, uh, tapi saya ucapkan tahniah kerana sanggup melua dapat meluangkan masa bersama dengan saya dalam bimbingan dan pementoran sepatutnya bimbingan dan pementoran hari ini dijalankan oleh guru besar tapi oleh kerana guru besar menghadapi masalah kesihatan dan sedang di admit di hospital maka dia telah mewakilkan saya okey untuk membuat sesi bimbingan dan pementoran pada hari ini iaitu bersamaan dengan 8 Jun pada pukul 10.15 tapi oleh kerana ada beberapa isu teknikal tadi maka kita terpaksa mulakan pada 10.30 jadi uh, GB telah membagi telah bagi saya beberapa persoalan eh, untuk uh, dari segi kokurikulum lah sebab Cikgu Smith uh, lebih kepada kokurikulum kan. Jadi beberapa persoalan telah dibuat oleh GB bagaimana kita membangunkan kemenjadian murid yang berimpak tinggi dalam bidang kokem melalui TS 25 jadi soalan pertamanya adalah ialah uh, kurikulum dan kokurikulum berpisah tiada. Adakah cikgu bersetuju dengan kenyataan ini? Okey, uh, saya sangat setuju kerana ini bertepatan dengan uh, falsafah pendidikan kebangsaan di mana kurikulum sekolah digubal bagi memenuhi keperluan mental, fizikal dan sosial murid dengan peken, penekanan kepada aspek pengajaran dan pembelajaran formal yang melibatkan sukatan dan kandungan mata pelajaran. Manakala dalam aktiviti co-curriculum, penglibatan murid dalam persetuan-persetuan dan kelab, sukan dan permainan dan badan-badan baruniform -badan bertujuan sebagai pelengkap untuk menggalakkan perkembangan jasmani, emosi, rohani dan intelek murid. Melalui aktiviti kurikulum tersebut diharapkan dapat menggalakkan pembentukan daya kepimpinan dan sasiah kepimpinan yang boleh membina keperabadian murid. Uh, itu juga. Memang saya sangat bersetuju. Okey. Bagaimanakah soalan kedua, Cikgu Smith daripada GB. Uh, bagaimanakah kemenjadian murid dalam aktiviti kokem dapat dicapai secara maksimum Melalui TS25. Okey. Uh, program Transformasi Sekolah uh, TS25 merupakan usaha Kementerian Pendidikan Malaysia yang memfokuskan aspek kemanjadian murid dan sekolah yang berkualiti tinggi selaras dengan keperluan semasa pendidikan di Malaysia. Terdapat tiga objektif program uh, transformasi sekolah 2025 iaitu pengaplikasian konsep dan amalan pembelajaran dan pemudah caraan yang terbaik. Yang kedua, membangunkan kepakaran dalaman melalui latihan komprehensif dan tiga, membangunkan persekitaran yang berkesan dengan mengutamakan kemanjuan murid. Jadi sehubungan dengan itu, matlamat-matlamat yang perlu dicapai dalam program transformasi sekolah ini ialah merangkumi pemantapan kemimpinan sekolah, memaksimalkan potensi guru melalui peningkatan kualiti pengajaran dan pembelajaran, serta mengukuhkan penglibatan anggota komuniti setempat kami kejayaan murid. Sebenarnya jika diperhalusi gabungan ketiga-tiga uh, golongan atau kumpulan tersebut jika diimplementasikan dengan sebaik-baiknya insyaallah ia akan mencemelangkan kemandirian murid tidak kiralah uh, halangan atau cabaran sekolah escape pekan satu ini dengan kekurangan kawasan permainan berbanding dengan bilangan murid yang sangat ramai ataupun atas halangan uh, SOP COVID-19 pada masa ini. Misalnya dalam era normal baharu pandemik COVID-19 ini, saya ada berpesan juga kepada guru-guru, silalah bimbing dan motivate murid-murid yang berbakat secara maya. Ataupun inilah masanya untuk mengasah bakat anak-anak guru sendiri kerana ia lebih mudah dan lebih praktikal pada masa ini. Dan sepatutnya lah pada masa ini, sokongan komuniti ataupun peranan ibu bapa sangat diperlukan pada waktu ini kerana murid-murid berada di rumah dan uh, sukar untuk dilatih oleh guru-guru sekolah secara bersemuka. Jadi cikgu secara kesimpulannya mengoptimumkan kemenjiran murid melalui TS 25 ini ialah dengan kerjasama erat antara ketiga-tiga uh, kumpulan uh, iaitu guru-guru, uh, pengurusan Uh, dan juga community. Uh, okay, itu okay. untuk soalan ketiga, Cikgu Smith, apakah tahap kualiti kerja kumpulan sumber manusia di bawah kawalan Cikgu? Baik, sederhana atau cemerlang? Uh, untuk menjawab soalan, soalan ini, Cikgu, uh, untuk setakat inilah, uh, tahap guru-guru di bawah kawalan saya itu kurikulum, Sebenarnya hampir-hampir semelang tetapi secara keseluruhannya uh, lebih sesuai lah saya labelkan di, tep, di tahap sederhana lah dahulu. Uh, untuk menilai keberkesanan aktiviti saya akan menunjuk kepada hasil aplikasi pelaporan perjumpaan Rabu, Kom secara offline yang saya minta ICO Kom bangunkan. Jadi di sini saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada isi Ukocom yang berjaya membangunkan aplikasi tersebut dan insyaAllah akan terus diperbaiki dari semasa ke semasa. Namun saya memahami dalam suasana pd norma baru ini bukan mudah untuk guru-guru memberikan komitmen aktiviti kurikulum kepada murid-murid secara keseluruhannya. Oke, okay. uh, untuk soalan keempat, uh, adakah program TS25 mampu memberi impak yang tinggi kepada unit Kokom SK Pekan 1? Ya. Uh, saya rasa begitu juga. Memang sangat sesuai. Iaitu jika kita menjadikan program TS25 ini sebagai panduan, insya-Allah kita mampu memberi impak yang tinggi kepada unit Kokom SKPS ini. Kerana kejayaan kokop SKPS tidak lain dan tidak bukan ialah bila mana ada usaha bersepadu daripada ketiga-tiga golongan uh, iaitu guru, pengurusan dan komuniti untuk mencemelangkan kemenyandian murid dengan dalam bidang kokom. Dengan membangunkan aplikasi-aplikasi intervensi sebagai amalan baik dalam memantapkan aktiviti-aktiviti yang telah dirancang. Pasti menjadikan hala tuju memantapkan kemanggilan murid lebih teratur. Okey, Cikgu Smith, soalan terakhir. Apakah intervensi yang sesuai dalam memastikan barisan MLT Kokem dapat mencapai KPI pengurusan tertinggi dalam memberikan sumbangan kemenjadian murid di peringkat sekolah, negeri kebangsaan maupun antara bangsa. Okay. Uh, untuk untuk intervensi intervensi ini saya rasa Cikgu Erul lebih lebih berpengalaman dan lebih advance lah. Cuma di sini setakat ini uh, saya rasa ada beberapa intervensi Kokomlah lah yang patut diwujudkan bersesuaian dengan norma baharu ini Antara intervensi yang akan dibangunkan ialah aplikasi senarai semak penglibatan murid dalam aktiviti kokom. Berpandukan daripada aplikasi nanti, itu nanti kita akan membuat analisis untuk memastikan tiada murid tercicir daripada penglibatan aktiviti kokom dan seterusnya melihat potensi murid untuk dibawa hingga ke peringkat yang seterusnya ataupun ke peringkat antarabangsa. Yang kedua, uh, intervensi untuk memastikan murid menguasai kemahiran asas uh, seperti mengedit rekaman video, kerana kemahiran ini sangat diperlukan pada masa sekarang. Uh, satu intervensi yang akan dilakukan ialah membimbing murid secara bersiri dan ini akan dijadikan sebagai aktiviti perjumpaan mingguan hari Rabu oleh setiap kelab uh, dan persatuan. Ah uh, kemerahan ini patut dikuasai oleh setiap murid agar mereka mampu uh, berdaya saing. Dan ini semua akan uh, dibuat uh, di secara secara maya lah, secara maya saya rasa setakat inilah dulu juga Cuma barangkali intervensi yang lain ialah bagaimana kita akan membuat sesi coachinglah coaching, lah, coaching uh, kepada guru-guru uh, yang untuk menjayakan uh, apa ni yang akan kita uh, bangunkan uh, uh, yang ini. Okey, cikgu Smith, uh, nama dia sesi bimbingan dan pementoran jadi uh, saya buat sedikit perkongsian eh. uh, ya. Baru-baru ini saya terlibat secara langsung dalam kajian uh, kolikium kajian tindakan uh, peringkat kebangsaan yang telah dianjurkan oleh JPN WPL, eh, Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Labuan. Jadi saya perhatikan bila orang apa ni ramai guru yang terlibat dalam membuat presentation uh, mengenai kajian tindakan yang dibuat. Saya perhatikan saya tidak jumpa lagi uh, kajian tindakan yang melibatkan koper curriculum. Jadi saya ingin sedikit uh, kalau boleh kita skipkan satu kita buatlah satu. Saya nampak tadi beberapa intervensi itu cantik sebab kita bila kita Uh, buat satu kajian tindakan. Kajian tindakan ini adalah uh, dipanggil orang panggil satu kita mengenal pasti apa masalah dan kedua macam mana cara kita mengatasi masalah dan yang ketiga adalah impak kepada uh, apa ni impak kepada cara kita mengatasi masalah tadi. Jadi contohnya macam sekarang kita uh, dalam situasi pandemik uh, COVID-19 ini kita tidak dapat mengadakan banyak uh, aktiviti kokem yang tergendala jadi salah satu intervensi yang saya nampak tadi daripada Cikgu Ismail itu bila membina aplikasi uh, aplikasi. jadi kalau boleh kita buat satu kajian uh, tindakan yang melibatkan kokem di mana dia isunya contohnya adalah penglibatan uh, murid uh, untuk aktiviti kokem di peringkat sekolah Uh, sesuai dengan norma baharu COVID-19. Jadi kita telah dibagi perkongsian hari itu uh, cara cara membina kajian tindakan. Kita ingin membudayakan kajian tindakan ini sebenarnya menyeluruh kepada semua unit bukan sahaja unit uh, khusus untuk PDP, tapi khusus juga untuk HEM dan Co-curriculum. Jadi uh, hari uh, Sebagai bimbingan dan pementoran kita hari ini, saya ingin menyarankanlah kepada Cikgu Ismit kalau boleh kita buatlah uh, kajian tindakan uh, apa juga permasalahan yang timbul uh, di dalam unit co-curriculum. Sebab saya nampak tadi banyak sebenarnya yang telah Cikgu Ismit buat. Cuma kita dokumentasikan dan kita ingin melihat impak kepada setiap intervensi yang kita buat dan salah satu cara yang terbaik adalah dengan menggunakan penulisan kajian tindakan. Jadi kita akan cuba budayakan kajian tindakan ini secara menyeluruh. Jadi cara penulisan penulisan kajian tindakan telah dikongsikan oleh Cikgu Surin founder untuk borang 12 langkah dan di sana kita akan menjawab 12 langkah dengan menggunakan sistem yang telah dikongsikan juga ke dalam uh, uh, kolokium kebangsaan itu, di mana satu sistem uh, yang menggunakan aplikasi Excel dengan hanya menjawab 12 soalan kita sudah boleh dapat uh, draft penulisan penuh uh, dengan hanya menjawab 12 soalan kita sudah boleh jana penulisan penuh uh, apa ni draft lah uh, draft penulisan penuh. Jadi saya sarankan uh, kita budayakanlah kajian tindakan uh, di dalam uh, pelaksanaan ataupun mengatasi segala permasalahan yang timbul di sekolah. Jadi salah satunya adalah saya percaya penglibatan murid dan macam mana cara kita menjalankan aktiviti kokem untuk pemarkahan PJ SK dorang. Ya, ya, Jadi uh, jadi untuk bimbingan hari ini uh, kita akan belajar macam mana uh, kita saya akan uh, bagi satu taklimat ringkas lah mengenai kajian tindakan tadi lah. Okay, okay. itu yang saya buat tadi bersama KP Sejarah, Ketua Penatia Sejarah. Jadi idea daripada Cikgu Ismit uh, kalau lah kiranya kita membuat kajian tindakan Apakah permasalahan ataupun intervensi yang mau dibuat? Ya okay, terima kasih dahulu saya ucapkan kepada Encik Errol. Uh, jadi uh, antara uh, apa ni permasalahan yang timbul pada masa sekarang ini uh, ialah bila mana uh, penglibatan murid ini memang terhadlah. Dan penglibatan murid ini juga sebelum ini pun agak terhad juga ya uh, bila mana uh, apa ni dengan kawasan kita yang agak terhad untuk melakukan aktiviti jadi memang bermasalahlah untuk guru-guru uh, uh, untuk membuat hanya semasa dalam bersemuka dan juga sekarang ini uh, saya rasa dengan apa tu dengan halaq -hal apa ni Cabaran uh, pandemik ini uh, sedikit sebanyak juga akan memberi cabaranlah pada guru-guru untuk uh, melibatkan keseluruhan kepada murid-murid. Jadi uh, antara cabaran yang juga ialah bila mana uh, bila kita tidak dapat bersemuka dengan murid-murid itu, uh, bagaimana untuk memastikan siapakah murid-murid yang yang boleh kita bimbing untuk menyertai uh, sebarang pertandingan dengan lebih uh, berkualiti. Jadi uh, saya saya akan apa ni apa ni berbincanglah dengan beberapa orang apa ni uh, daripada uh, daripada unit KOKOM ini untuk uh, meminta sedikit sebanyaklah panduan uh, daripada cikgu Airol lah untuk Uh, membina satu intervensi yang uh, Cikgu Elo sebut tadi. Dan memanglah uh, di sini untuk menjawab soalan uh, Cikgu itu yang di sini ialah bagaimana untuk melibatkan uh, keseluruhan murid dalam aktiviti kokom baik di peringkat negeri, uh, kebangsaan ataupun uh, atau antarabangsa. Okey dari segi soalan cikgu Smith tadi maksudnya kita akan membuat satu kajian tindakan penulisan kajian tindakan macam mana mengatasi penglibatan murid kan? Iya. Yeah. Okey jadi itu adalah uh, tajuk tajuk uh, kajian tindakan kita lah bagaimana dengan uh, beberapa permasalahan seperti contoh uh, kawasan yang terhad pastu kita tiada tidak boleh buat bersemuka. Jadi kita punya kajian tindakan nanti Cikgu Smith tajuknya adalah um, bagaimana untuk meningkatkan apa ni penglibatan murid dalam aktiviti kokem uh, dengan norma baharu. Okey. Jadi yeah. itu adalah kaj, tajuk kajian tindakan dan apa yang perlu dibuat oleh Cikgu Smith adalah mencari apakah macam mana masalah ini boleh timbul, apakah penyebabnya, lepas itu bagaimana cara ataupun intervensi yang perlu dibuat, adakah perlu kita buat satu inovasi. Okay, Cikgu Smith, ah, ha? dia ada perbezaan di antara inovasi dan kajian tindakan. Kajian tindakan, penulisan kajian tindakan tidak semestinya melibatkan inovasi sebab kajian tindakan adalah salah satu, saya, kalau saya panggil secara menyeluruh, secara amnya adalah salah satu uh, penulisan untuk mengenal pasti masalah cari-cari jawapan kepada masalah dan impaknya dia tapi inovasi uh, boleh dimasukkan di dalam penulisan kajian tindakan contohnya macam tadi aplik, uh, inovasi cikgu Smith tu adalah aplikasi aplikasi untuk senarai semak ha, okey untuk uh, contohnya lah itu inovasi yang dibuatkan dalam bentuk sistem ataupun apps ka, kan jadi itu yang kita buat lah uh, Cikgu Smith untuk di dalam kajian tindakan jadi dia ada perbezaan satu inovasi dan satu lagi penulisan tindak, uh, kajian tindakan ini yang cikgu-cikgu banyak keliru bila dicakap saya uh, kajian tindakan kena tanya inovasi kata cikgu bukan tidak semestinya inovasi kajian tindakan tu uh, kita mau melihat apa masalah Cara-cara menjawab masalah dan apa impak. Tapi dalam kita mengatasi masalah itu kita boleh wujudkan satu inovasi. Ha, itu, itu perbezaannya. Ha, okay. Jadi di dalam uh, untuk kita mendapat satu pembelajaran bermakna nih, uh, lebih kepada kokem ni maksudnya kemenjadian murid jadi uh, memang satu isu besarlah dalam suasana pandemik sekarang kan Cikgu Smith Sebab, yeah, betul. Uh, jadi salah satu uh, macam uh, kita berbincang dengan uh, MLT eh, ataupun penyelaras bukan MLT ya penyelaras penyelaras-penyelaras kokem uh, yang mengikut unit apakah cadangan dorang uh, sesuai apa, dengan isu pandemik sekarang macam mana cara kita untuk menarik minat uh, pelajar untuk lebih sama ik, ik, untuk ikut lebih uh, ikut apa nih penglibatan itu lebih tinggi oke okay? jadi uh, saya rasa cukup dulu untuk bimbingan dan pementoran pada hari ini terima kasih Cikgu Smith kerana sudi meluangkan masa jadi hasil uh, rumusan uh, rumusan kita pada hari ini ialah Uh, salah satu intervensi kita ialah dengan membuat satu penulisan kajian tindakan okey dari segi uh, refleksi kepada cikgu Smith uh, bagaimana uh, ah uh, sesi coaching kita pada hari ini adakah uh, adakah info baru yang baru cikgu Smith dapat ataupun uh, cikgu Smith pun oh baru tahu jadi apakah refleksi cikgu untuk uh, bimbingan dan pementoran hari ini. Uh, jadi alhamdulillah cikgu uh, secara jujur saya mengatakan uh, apa ni sisi coaching ini sangat memberikan satu impak besar lah pada diri saya sendiri uh, di mana uh, memberi pemahaman yang jelas lah, dan uh, saya juga mendapat apa ni banyaklah uh, motivasi untuk saya Membuat satu tindakan yang lebih lebih eh, lebih ke depan lagi lah untuk apa ni kejayaan pokong uh, di mana uh, kami akan apa tu secara pada kumpulan dari kumpulan pokem ini akan membuatlah apa yang cikgu cadangkan uh, jadi saya mengucapkan terima kasih kepada cikgu inol kerana bagi saya ini adalah satu sesi uh, coaching yang uh, apa ni sangat bermakna bagi saya lah. Sekian juga. Terima kasih banyak. Okey, terima kasih Cikgu Ismail. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.